Tak, cakap E lagi setengah jam tutup ni. Minum. Air dah habis. Air semua tadi kau bawa semua naik. Dan kita tak tinggal. Dan kita tak tinggal. Tak ada. Kau nanti turun. Kau minum lah tu. Turun bukan tak ikut je. Air maklum dah habis. Turun hingga khidmat, tak ikut, dia ketam. Baby crack. Tak ikut dekat khidmat. Tak ikut vegetable. Makan pulut kan. Pulut mangga kan. Separuh dah lepas ni sikit ni. Kita nampak puncak okey lah. Dalam sejam, tambah sejam lah. Bang, cuba tanya dia orang ni, okey tak? Sleep not, babe. Sampai sini. Dah okey tak? Belum rasa lagi. Ada aceh tak ada aceh? Dah aceh belum? Penat. Nampak tak ada laut kat bawah tu? Nampak laut dah ada. Ada terbayang katil kat rumah tak? Ada poket. Masuk gila kan? Apalah buat kerja bodoh ni. Orang gila lah. Ada poket Doraemon dah turun bawah dah. Air laut. Orang gila pun semua manjat. Kau gila ke nak manjat? Dia cakap orang gila ke? Mencabar. Nak tengok. View. Tapi tak cantik. View dia lombong. Nampak?